Menangani isu keterjaminan makanan dalam negara, Kementerian Pengajian Tinggi menggesa lebih banyak universiti terlibat membantu usaha itu memandangkan punyai kepakaran dan penyelidikan yang boleh mengembangkan lagi sektor pertanian. Menterinya Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin berkata strategi akan dirangka bagi memaksimumkan pelbagai pusat kecemerlangan dan program pusat kecemerlangan pendidikan tinggi yang ada di semua IPT. Universiti dan sektor pendidikan tinggi mempunyai peranan untuk dimainkan bagaimana kita boleh menyumbang untuk kita mengatasi cabaran yang dihadapi oleh negara dalam soal ni. Jadi saya harap supaya seminar sebegini akan dapat dilakukan secara tahunan yang mengumpulkan segala bijak pandai, berkongsi pengalaman bukan saja daripada dalam negara tetapi juga daripada luar negara. Beliau menyatakannya pada persidangan keterjaminan makanan kebangsaan di UPM. Dalam pada itu, dua jenis variety padi baharu diperkenal UPM iaitu padi putra 1 dan padi putra 2 yang dijangka beri pulangan tinggi kepada pesawah sekaligus meningkatkan hasil padi negara.